Pertambahan kerusi Parlimen untuk Sarawak dan Sabah perlu diteliti secara lebih menyeluruh. Menjelaskan perkara itu, penganalisis politik Profesor Madya Dr. Awang Azman Awang Pawi berkata, kesan pertambahan ini perlu diteliti sama ada ia akan memberikan impak secara keseluruhan atau hanya tertumpu kepada Sarawak dan Sabah. Ia perlu diteliti secara lebih menyeluruh sama ada kesannya akan memberikan impak sepenuhnya ataupun lebih kepada hanya pertambahan daripada kursi parlimen, pertambahan dari segi jawatan dalam JLC, pertambahan dalam jawatan Timbalan Menteri ataupun Menteri. Jadi, adakah pertambahan tersebut memberikan impak dari segi pertambahan peruntukan kewangan kepada negeri Sarawak atau Sabah? Sekira itu lebih penting. Tegasnya, rakyat di Semenanjung perlu diyakini Semenanjung tentang kepentingan pertambahan kerusi parlimen tersebut yang sememangnya tertulis dalam sejarah pembentukan Malaysia. Kalau berdasarkan kepala IGC, ya, perjanjian antara jawatankuasa antara kerajaan sebelum pembentukan Malaysia, yang menyatakan antara lain Parlimen Sabah Sarawak perlulah mewakili sekitar 35%. Jadi apabila perkara ini diberikan pencerahan yang menyuruh yang luas kepada rakyat di sepanjang Malaysia, malah rakyat di Sabah dan Sarawak juga, dan juga ahli parlimen, pimpinan politik, parti dan sebagainya, saya kira perkara ini akan lebih dapat mudah diterima secara rasional, bukan saja oleh penduduk di sepanjang Malaysia, bukan saja orang politik, parti politik, tapi keseluruhan masyarakat. Tambahnya, pertambahan kerusi parlimen ini penting bagi memastikan Sarawak dan Sabah diberikan hak sama rata dengan Semenanjung dan tidak diketepikan dalam apa jua perbincangan. Bahawa ia memastikan kedaulatan Sarawak, hak hak Sabah dan Sarawak sentiasa diberi tempat ataupun dilayan secara sama oleh pihak di Putrajaya. Dengan ada suara yang kuat, 1/3 daripada suara parlimen, maka pihak kerajaan ataupun di Dewan Rakyat mereka akan lebih berhati-hati dan mengambil kira sentimen ataupun kepentingan dan hak Sabah dan Sarawak sebelum apa-apa keputusan itu dibuat, khususnya melibatkan kepentingan Sabah dan Sarawak itu sendiri, umumnya kepada dasar negara. Awang Azman mengulas mengenai ucapan Ahli Parlimen Kota Samarahan, Dato' Rubiah Wang, ketika di Dewan Rakyat Isnin lalu, yang menggesak kerajaan pusat mengiktiraf Sarawak dan Sabah sebagai sebuah wilayah dan menambah sekurang-kurangnya 29 kerusi parlimen untuk wilayah tersebut.